Tengah hari bos, Volkswagen Polo Sedan 1.6 Auto tahun 2012. Kereta dah cantik, cat dah baru, condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni hanya boleh loan kredit dan loan kedai saja. Kalau nak beli cash pun boleh. Kalau berminat boleh datang kedai, cek kereta, boleh test drive. Kereta ni accident free. Jom kita tengok bahagian dalam. Dalam masih cantik lagi, leather seat. Aircon semua okey, tak ada masalah. Aircon pun sejuk lagi.